Okay, so assalamualaikum dan good afternoon. Hari ini kita akan sambung topik chapter 6. Okay, chapter 6 iaitu semua dah ada nota kan? Nota PDF lah ataupun nota flip note. Saya dah upload dekat Telegram. dekat mana saya upload? Telegram pun ada juga. Oh, Telegram pun saya dah bagi eh. Okay. Okay. So, dekat Telegram pun saya ada bagi. Dekat G-Site pun dah ada. Betul tak? Nampak tak saya punya ni? Slide. Apa yang Nampak. Nampak. Okay. Nampak, so basically kita akan belajar chapter 6 iaitu chapter expression of biological information. Untuk yang tak ada idea lagi nak buat apa nama benda tu, assignment kan, tak tahu pun nak buat apa, tak tahu pun tajuk dia pasal apa. So lepas ni dah boleh start fikirlah. Kita akan tengok overall dulu, okay, sebelum saya masuk. So basically expression of biological information ni, kita cerita relate juga daripada chapter 1 yang kita belajar DNA. Okay, so basically ada kaitan dengan DNA. Kan saya cakap DNA dengan RNA. Apa yang kita belajar daripada chapter sebelum, kita akan bawa ke depan. So basic ni, basically pentinglah untuk awak faham apa yang kita dah belajar untuk kita carry forward. Okay, jelas kan setakat tu, faham? Faham. Faham tak? Okay. And then, okay. So untuk first subtopic, kita akan belajar pasal concept of central dogma ataupun DNA and genetic information. Okay, so apa itu central dogma? Okay, central dogma ni dia state that, okay, dia states that flow of genetic information within a biological system only can occur from DNA to RNA to protein. Maksudnya, okay, tahu tak genetic information tu apa? Tahu? Genetic information, tahu tak genetik kita, gene kita? Okay, hanya boleh dipaskan ataupun dia boleh flow daripada, dia cakap daripada DNA, okay, tengok belah kiri pula, ke RNA kepada protein. Melalui cara ini sahaja dia cakap. Ini adalah cara macam mana kita punya genetic information boleh flow dalam biological system lah, badan kita lah. Okay. So this concept, concept ni lah yang kita kira ataupun kita panggil sebagai central dogma. Siapa yang propose benda ni? Nama dia adalah Francis Crick. Okay, dalam tahun 1956. So general information dia adalah DNA akan menjadi DNA. DNA akan menjadi RNA, RNA akan menjadi protein. So lagi mudah gambar tu kalau kita tengok. Okay, kat sini ada eh, kat sini. DNA. Okay. Okay. So yang saya buat flow ni daripada DNA ke RNA kepada protein, itu flow dia. Okay. Tapi dekat statement dia ada sebut, sorry, okay, dia ada sebut DNA, Allah. Dia ada sebut DNA akan jadi DNA semula melalui proses pertama iaitu DNA replication. Faham tak? Maksudnya kat sini DNA akan jadi DNA semula. Proses tu dipanggil DNA replication. Okay, faham yang tu? Faham. And then dikata DNA jadi RNA pula, nama proses tu adalah transcription. Yang ketiga, RNA ni pula kita tukarkan dia atau kita jadikan dia sebagai protein. Proses tu nama dia translation. So basically inilah yang awak akan belajar dalam first bahagian first apa chapter ni ataupun majority of this chapter hanya akan berkisarkan ataupun kita highlight dekat bahagian ni sahaja.
macam mana DNA tu jadi protein. Saya ada bagi video kat waktu tak dekat Telegram. Betul? Betul. Video tu ataupun ada juga choices of video lain yang lagi bagus lah saya rasa. Dekat G-Site saya dah upload. So lagi simple, 3 minit je video tu. Dia tunjuk DNA replication. Dia tu, lepas tu lagi 3 minit kot. Dia tunjuk transcription and translation. So basically kalau tengok video tu lagi faham lah sebab kita ni perlukan biasalah nak apa bagi nampak sikit kan. Okay. So saya explain dulu baru kita akan tengok video sama-sama lah. Okay. So untuk both transcription dengan translation pula, dia hanya akan berlaku waktu protein synthesis. Maksudnya dua ni kita panggil dia sebagai protein synthesis. Okay. DNA replication kita tak panggil protein synthesis. Synthesis adalah penghasilan. So protein synthesis berlaku melalui proses transcription dengan translation. Okay. Dapat tak setakat ni? Tak dapat bagi tahu je. Dapat tangkap? Dapat. Okay. Dapat. So ni baru intro lah. Nanti baru kita tengok dalam lagi. Okay. Fahamkan dulu. And then DNA replication ni pula. Okay. So apa itu DNA replication? DNA awak tahulah genetik material kan? And then replication ni tahu replicate? Ganti. Bahagia. Apa dia? Bahagia. Replicate lah kan? Doublekan benda tu ataupun dia jadi benda yang sebiji lagi macam benda tu. Betul tak? Itu namanya replicate. Replika kan? Okay, benda yang sama. So DNA replication of course kita tahu dihasilkan DNA yang sama macam DNA sebelum. Itu adalah DNA replication. Sebelum masuk kepada proses, kita kan tahu apa dia. Dia producing two identical copies of DNA daripada satu original DNA molekul. Dalam badan kita ada banyak je DNA kan? Kita dapat DNA daripada parents, daripada mak, daripada ayah. So kita dapat half-half. Contoh kromosom kan? Dalam kromosom ada DNA. Kita dapat 23 kromosom from mother, 23 kromosom from father. Dalam setiap kromosom tu ada DNA. Nah itulah banyaknya, banyaknya DNA. Dan setiap DNA awak dah belajar waktu chapter 1 ada dia punya coding sendiri. A, T, C, G. A sentiasa pairing dengan T. C sentiasa pairing dengan G. G. Okay, fahamlah benda tu kan? Okay, so akan jumpa banyak lah benda ni. Ni satu pairing, ni satu pairing. Dia mestilah complementary, saling melengkapi each other. Okay. So dia berlaku dalam nucleus of eukaryotic cell during S phase. So kalau tengok dekat atas ni, okay, ada gambar kat sini. Ini adalah cell. Ini adalah nucleus yang bulat ni. So kalau kita nampak, replication berlaku dalam nucleus, transcription berlaku dalam nucleus. Hanya translation yang berlaku luar nukleus iaitu dekat cytoplasm. Tapi benda ni saling sambung menyambung lah sebab dia relate to one another. Faham? Faham. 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 So DNA replication berlaku dalam nukleus, transcription nanti pun berlaku dalam nukleus. Lepas tu baru dihantar produk dia iaitu RNA keluar daripada nukleus. Dekat cytoplasm berlakulah translation. So kita tahu DNA replication berlakulah dalam nukleus during S phase of interphase. So ini belajar mitosis, meiosis. Kalau ingat lagi, ada interphase sebelum mitosis kan? Ada interphase. So interphase tu dia separate pula kepada G1 S phase dengan G2 phase. Tak ingat tak apa, sebab chapter 3 awak akan belajar. So dalam S phase tu berlakulah DNA replication. So DNA dalam nukleus kita akan replicate pada waktu interphase sebelum mitosis berlaku. Okay? Faham eh? So ada tiga jenis model yang saintis kaji lah. Tiga jenis cara dia boleh replicate DNA. Cara yang pertama kalau tengok, okay. So warna hitam ni satu original DNA. Ni original DNA. Lepas tu dia separate. Okay. Two parental strands recombine after acting as a template. So basically macam mana kita berlakunya DNA replication ni. Ni satu DNA kan. Okay. DNA ni mula-mula sekali dia akan separate. Dapat tangkap part tu. Dia separate. Dia double helix kan? So dia separate satu helix satu helix. And then dia akan menjadi template. So bila dia jadi template, akan ada satu strand terbentuk melalui template tu lah. Jadi macam tu. Sepatutnya. Faham? Faham?
Faham. Faham. Okay. So basically dekat sini, yang ini adalah original DNA. Lepas dia separate, dia akan ada satu, okay, kita pergi ke sini ya. Dia akan jadi template, dia akan jadi template. And then dihasilkan new strand. New strand. Betul tak? Faham tak? Faham. Faham. Faham kan? Katakan dekat DNA ni, coding dia A. So of course yang baru akan jadi T. E. Kalau kat sini, bukan A, T. Dia complement. Saling melengkapi. A dengan T, C dengan G. So dekat sini akan jadi G. Okay. Kalau fikir logik, kalau merah ni A tadi, merah yang atas ni mestilah apa? T. T. T kan? Ha, okay. Alright. Kalau ni T, replicate dia ni akan jadi apa? A. A. Sama tak dua ni? Sekarang ni sama tak dua ni? Sama. Sama. Sebiji kan? Tapi untuk kes conservative model ni, lepas dia orang dah hasilkan dua strand baru, apa yang berlaku, merah ni akan still double helix ataupun recombine balik semula jadi yang lama. Kalau nampak, dia jadi merah semula. So ini combine semula dengan ni, hijau ni combine dengan hijau yang baru. So ini adalah totally new strand. Tapi dia orang sama. Betul tak? Sebab dia complementary to each other. Faham tak? Ini conservative model. Iaitu apabila parental double helix, ni parent lah kita panggil yang asal ni, dia restore balik menjadi parental double helix. Jelas? Jelas. Tak faham, saya ulang. Jelas tak? Jelas eh? Jelas. So kalau nampak yang ni tak pecah langsung sampai last. Sebab dia, lepas dia jadi template, dia recombine balik dengan yang lama. Dia tak berpisah lah dengan pasangan dia senang cerita. Dia hanya tolong menjadi template untuk hasilkan yang baru. Okay. Berbeza dengan semi-conservative model, kalau tengok semi-conservative model ni, okay, macam tadi juga, warna hitam. Okay, dua-dua jadi template, warna hitam ni jadi template betul? Satu. And then diorang hasilkan template baru. Tapi diorang tak berpik, diorang tak recombine balik. Faham tak? Faham. Faham? Okay, faham? Lepas tu ni pula berpisah. Merah dengan kuning pula berpisah. Kuning jadi template baru. Merah ni jadi template baru. So diorang hidup pula ataupun diorang akan combine jadikan double helix dengan new strand. So setiap baru, setiap DNA yang produce baru ni akan mengandungi satu old strand dengan satu new strand. Dapat tak? Dapat. Dapat. Okay. Jelas eh? Tu beza semi-conservative. Yang kita akan highlight dalam awak belajar adalah semi-conservative. Iaitu setiap DNA replication yang baru akan ada satu old strand dengan satu new strand. Okay. And the last one adalah dispersive model. Okay. Each strand of both daughter DNA molecule ada contains of mixture of old dengan newly. So dia macam separate. Sikit baru, sikit lama. Sikit baru macam tu. Tu yang awak perlu tahulah. Basically macam mana cara dia orang replicate sama je. DNA tu sendiri akan jadi template, lepas tu dia akan hasilkan a new DNA yang complementary to each other. Jelas cakap tu? Jelas, madam. Jelas. Untuk yang buat assignment, apa nama ni, tajuk DNA replication, tolong tulislah ni semi-conservative model. Tulis tak macam tepi ke sikit je. Nak tunjukkan memang kita highlight pasal ni. Okay, jelas sakit tu? Jelas. Next, kalau awak tengok dalam buku nota awak ke dalam nota awak, kita ada tiga parts eh. Kita ada parts DNA replication yang hanya menceritakan pasal enzim dengan protein. Yang kedua, yang hanya ceritakan pasal step. Okay, tu sahaja. Ada dua. Betul tak? Betul. Tapi saya nak combine sahaja. Semua supaya awak tak nampak benda separa separate. Setiap enzim ni ada disebut dalam apa nama ni, dalam proses. Dan setiap proses ni ada disebut dalam enzim. Sebab diorang saling bergantung satu sama lain dan diorang digunakan satu sama lain. Okay. So ini adalah benda-benda penting atau watak-watak penting dalam DNA replication. Ada berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ada 7 benda awak kena ingat.
Okay, dapat? Dapat. Eh? Alright, so yang pertama DNA helicase. Kalau biasa dengar ASAs ni apa? ASE belakang dia apa? Apa maksudnya? Enzyme. So, dia ada enzyme. So dia ada satu enzyme, dua enzyme, tiga enzyme, empat enzyme, lima enzyme, enam enzyme. Ada enam enzyme dan hanya satu protein. Tajuk dia cakap enzyme and protein. Ada enam enzyme, satu protein yang awak perlu tahu dalam. Okay? Jelas sekat tu? Jelas. Okay. Sekejap eh. C, G, and T. Two strands are complementary. Dengar tak? Sama-sama. Dengar. Slow. Dengar tapi tak kuat. Slow sikit ni. Okay. DNA is a molecule made up of two strands twisted around each other. So ni DNA awak. Okay. Ni DNA ada double helix kan. So warna-warna ni melambangkan bezanya. Ada A, ada T, ada C, ada G. Okay. Faham kan setakat tu? Faham. Each strand is made up of a sequence of four chemical bases represented by the letters A, C, G and T. Two strands are complementary. This means that wherever there's a T in one strand, there will be an A in the opposite strand. And wherever there's a C, there will be a G in the other strand. Each strand has a 5' end and a 3' end. Ya ni kita dah tahu karakteristik of DNA, dia akan start dengan 5', dia akan end dengan 3'. Dan satu lagi strand of double helix tu, dia akan berlawanan pula. Start dengan 5 belah kanan, habis dengan 3 belah kiri pula. Okay? Two strands run in opposite directions. This determines how each strand of DNA is replicated. The first step in DNA replication is to separate the two strands. So first kali kita akan separate dua strand tu. Okay, so ni enzyme pertama yang kita tengok tadi, betul tak? Enzyme helicase. DNA helicase nama dia. Perasan tak? So based on gambar ni, dia cakap peranan dia adalah untuk unzipping ataupun unwind. Kita panggil unwind. Unwind tu adalah buka. Okay. Buka atau separatekan the two strands menjadi satu single strand sahaja. Sebab apa kita nak kena separatekan dia? Sebab each strand kena jadi template. Betul? Betul tak ni? Betul. So the first enzyme kita dah cover iaitu DNA helicase. Okay, DNA helicase ni function dia adalah untuk unwind the parental DNA double helix at replication fork. Replication fork tu adalah dekat tengah-tengah ni, tempat dia buka ni. Between dua ni kita panggil dia sebagai replication fork. So DNA helicase akan unwind dari replication fork tu sendiri. Macam mana dia buka awak rasa? So between A dengan T, C dengan G, kalau ingat lagi waktu kita belajar pasal DNA, okay, itu adalah nitrogenous bases kan? Between nitrogenous bases ada hydrogen bond. Betul tak? Betul. Ada yang ada dua hydrogen bond, ada yang ada tiga hydrogen bond. Betul? So bila ada dua dengan tiga hydrogen bond, basically dia orang ada hydrogen bond lah. So helicase ni punya kerja adalah dia akan break, dia akan putuskan hydrogen bond between nitrogenous bases tu. Menyebabkan dia orang terputus dan separate from one another. Okay? Faham eh?
tu replication fork kat tengah. So sekarang dia ada template barulah, dia menjadi template. Okay, so ni enzim kedua pula. Okay, so single strand binding protein, saya tak pasti tak tunjuk ke apa, tapi dalam buku kita, kita tulis single strand binding protein dulu kan. Single strand binding protein tu, dia akan bind dekat setiap single strand ni. Kenapa dia bind dekat single strand ni? Sebab dia nak avoid daripada double strand ni bercantum semula. Faham tak bercantum semula? Dia akan tense ataupun dia akan trigger untuk create balik bond hydrogen bond tu. So kita tak boleh biar dia buka. Dia mungkin akan adakan balik hydrogen bond between them. So akan ada single strand binding protein yang bind dekat setiap satu strand untuk prevent daripada repairing. Pair balik semula. Faham tak? Faham. Okay, faham kan? To avoid them from repairing. Okay, satu lagi enzim adalah topoisomerase. Topoisomerase ni pun akan bind dekat DNA supaya double strand yang outside of the replication fork, maknanya yang belakang daripada replication fork tu, replication fork yang tempat yang dah buka kan. So dia outside daripada replication fork, bahagian belakang tak super coiling. Super coiling tu kita tahu bentuk DNA dah double helix dan coiling tu tak. Kalau kita buka dia, kita cuba straightkan dia dan try buka. Kita nak avoid super coiling dekat bahagian yang outside the replication fork tu, kita perlukan enzim topoisomerase. Okay, faham? Faham. Faham. Okay. So ini adalah primase pula. Primase ni akan start. Okay, so primase ni yang keempat. Betul, yang keempat. So dia akan bind kepada template strand and synthesize RNA primer. So kau nampak dekat bahagian sini, okay, tadi primase ni bind and then dia synthesis ataupun dihasilkan RNA primer. Okay, kenapa RNA bukan DNA? Nanti kita tengok. Kalau RNA, boleh tak saya kata ATCG? Tak. Tak. A akan bind dengan U. Betul? Instead of T, dia akan bind dengan U. So yang RNA primer atau primer ni consists of RNA lah, bukan DNA. Ini hanya untuk starting. Nanti kita tengok apa berlaku pula. So basically primase akan initiate ataupun dia akan bind kepada template dan dia first kali akan synthesize the RNA primer dekat 5 prime end. Okay, so 5 prime kat sini, so dia start dengan 5 prime. Sini 5 prime, so dia start macam ni. Okay, ke kiri. Jelas sekat tu? Sebab dia menghala ke 3 prime. Faham eh? Faham. Okay. Enzyme called DNA polymerase binds to the primer and will make the new strand of DNA. DNA polymerase can only add DNA bases in one direction. So, kalau perasan, barulah datangnya DNA polymerase. DNA polymerase kita belajar ada dua. DNA polymerase 3 dengan DNA polymerase 1. So, DNA polymerase 3 ni akan datang dulu. Dia bind dekat DNA strand untuk add free DNA nucleotide. Maksud free ni, macam ni lah nucleotide-nucleotide yang free ni. Faham tak? Free. Dia tak ada kat mana-mana, tak ada gabung apa-apa. Dia single lah. A akan bind dengan T, C ni akan bind dengan G. Tapi DNA, bukan RNA dah. Faham setakat tu? So function dia, dia nak elongates. Elongates tu memanjangkan lagi the new DNA strand by adding free DNA nucleotide. Yang best pair dia adalah complementary to each other lah. Okay, mestilah A dengan T, C dengan G. 5 prime end to the 3 prime end. One of the new strands of DNA, the leading strand, is made continuously. The DNA polymerase adding bases one by one. Okay, so bahagian atas ni template yang atas tadi kan, kita ada satu lagi template kat bawah, kita tengok lagi. Kita panggil dia sebagai leading strand. Kenapa kita panggil leading strand? Nanti saya tengok. Basically proses ni daripada 5 prime ke 3 prime ada halangan tak? Tak ada kan? Tak ada. Tak ada. Dia continuously je berlaku. Sebab senang daripada 5 prime ke 3 prime dia duduk add je. Dan pada masa yang sama
helicase tadi tengah buka strand tu. So dia tak ada gangguan. Sementara helicase tu buka, dia pun tambah je ke arah replication fork. So tak ada masalah untuk dia, sebab tu kita panggil dia leading strand. So yang bawah kita panggil lagging strand. Because it runs in the opposite direction. The DNA polymerase can therefore only make this strand in a series of small chunks. Okay, so ini kita panggil lagging chunk. Lagging ni lag tu lembab kan? Sangkut-sangkut kan lag tu. Phone awak lag. Betul, internet lag. So sangkut-sangkut. Kenapa dia sangkut-sangkut? Kalau awak perasan 5 prime dia dekat sini. Bila 5 prime dia dekat sini, dia bukan menghala ke replication fork. Dia punya proses of DNA elongation ni away from replication fork, hala ke kanan. So bila katakan DNA replication DNA fork buka kat sini, baru sampai sini. So DNA polymerase 3 akan add, start dari sini, betul tak? Pergilah ke kanan. Tiba-tiba dah habis sampai sini, replication fork dah sampai sini, dah buka sampai sini. So dia tak boleh terus sambung ke sana kan? Dia kena start pula yang kedua ke sini. Dan benda tu jadi chunk, a bit of chunk. Chunk ni adalah part yang kecil-kecil lah sebenarnya. Okay, dia tak boleh continuously form ataupun elongate the new DNA. Dia akan form a small part sahaja. Banyak. Jelas tak setakat tu? Madam, she ulang balik. Yang elongation yang lagging tu. Kenapa dia lag eh? Yang lagging punya. Okay, basically kalau perasan kita kena start 5 ke 3 kan? Ya. Okay. Kalau replication, awak nampak tak mouse saya ni? Nampak? Nampak. Ah, nampak kan? Katakan helicase tu kat sini. So helicase baru buka yang ni, betul tak? DNA strand. Dia tak buka lagi bahagian belakang. So bila DNA polymerase datang, dia datang kat sini kan? Dia pun letaklah DNA, RNA primer. Lepas tu dia sambung dengan DNA. Dia tengah buat-buat ni. Tiba-tiba DNA helicase ni tengah bergerak ke kiri kan? DNA helicase dah sampai sini. Bahagian ni dah buka tapi tak ada apa-apa lagi, kosong, betul tak? Betul. Boleh tak saya terus sambung macam ni? Tak. Tak boleh sebab ni bukan daripada 5 prime. 5 prime kiri ke kanan untuk bahagian bawah ni sebab DNA dia macam tu. Nanti saya tunjuklah gambar. So basically DNA polymerase 3 akan datang letak kat sini pula tempat yang baru buka. So dia akan buat lagi satu. Dan dia tak akan terus cantum. Nanti baru kita cantum. So basically dia jadi small parts macam ni. Sikit-sikit yang putus-putus. Sebab dia bukan continuously made. Faham? Faham. So setiap satu parts ni kita panggil dia sebagai Okazaki fragment. Ada banyak-banyak fragment kan? Kita panggil dia Okazaki fragment. Nanti ya, nanti kita tengok Okazaki fragment tu. Okay. Setiap satu ni dia panggil Okazaki fragment. Nampak tak? Dia tak boleh terus sambung. DNA polymerase then adds a short row of DNA bases in the 5 prime to 3 prime direction. Sebab tu dia jadi fragment-fragment yang tak bercantum. Tiba-tiba helicase dah pergi jauh pula. So kosong lagi kat sini. So benda ni continuously. Another Okazaki fragment is then made. And the process is repeated again. Once the new DNA has been made, the enzyme exonuclease removes all the RNA primers from both strands of DNA. Okay. Kat sini, yang kita belajar tadi DNA polymerase 3 akan add free nucleotides of DNA. Betul tak? Sekarang akan ada DNA polymerase 1 yang akan replace RNA primer dengan DNA nucleotide. So basically ingat tak tadi kita start replication dengan primase hasilkan RNA primer, betul tak? Tapi tu RNA, dia tak jadi RNA kan? So kita akan tukarkan RNA itu menjadi DNA. Siapa punya kerja? DNA polymerase 1 punya kerja ni ya, yang akan datang ni. So dia tukar, dia buang apa nama ni? Dia buang RNA primer ni, dia akan gantikan dengan free DNA nucleotides. Jelas setakat tu? Jelas.
fills in the gaps that are left behind with DNA. Finally, the enzyme DNA ligase seals up the fragments of DNA in both strands to form a continuous double strand. So DNA ligase adalah enzim terakhir dalam korpus enzim terakhir. Dia akan join the DNA fragments by formation of phosphodiester bond. So basically, yang kat bawah ni Okazaki fragment ni, kita akan gabungkan fragment-fragment tu guna DNA ligase. Manakala between dua strand baru, strand lama dengan strand baru ni akan terhasillah hydrogen bond macam biasa between dua strand of DNA. Okay, faham setakat tu? DNA replication described as semi-conservative because each DNA molecule is made up of one old, conserved strand of DNA and one new one. Okay, faham? Dapat tak? Dapat, Redam. Dapat. Okay, faham setakat tu Faham. Faham So basically, proses ni dia eksperimen sama je kalau perasaan yang apa saya cakap tadi dengan apa dalam video. Dan benda tu eksperimen sama juga kepada function of enzyme. Cuma awak kena tahulah, contohnya kita tengok process of unwinding of strand. So basically awak dah tahu unwind of strand yang melibatkan DNA helicase. So function dia unwind the parental double helix at replication fork. Kat sini pun sama. Dia kaitkan DNA helicase, dia tukar. Faham tak? Dia highlight kat sini proses, highlight kat sini pasal enzyme. So basically ada je helicase unwind the double helix strand of parental DNA at origin of replication. Cuma bila soalan-soalan macam ni, pentinglah keyword so kena tahulah. Away from replication fork, towards replication fork, benda-benda macam tu. Jelas tak? Faham tak? Jelas. Okay. Madam, saya mau tanya. Ya, tanya. Yang itu RNA primer kan? Dia sambung ke DNA template itu, tapi kenapa dia sambung? Apa proses dia macam kat situ? Apa proses dia kat situ? Kenapa dia perlu sambung kat situ baru boleh letak DNA fragment yang lain? Maksud awak? Macam kat strand itu kan ada RNA primer. Baru ada lepas tu DNA polymerase 3 kan. Dia akan elongate new DNA strand sambung dari RNA primer kan. Kenapa macam tu? Okay. Kita ada dua jenis. Kita ada RNA primer dan kita ada DNA primer. Primer ni untuk kita start. Faham tak? Primers, itu dia punya nama kan. Primers tu untuk kita start lah. So reason kita ambil RNA primer, okay, instead of dalam DNA replication sebab tak ada DNA primer. Faham? Okay, faham. So ada RNA primer saja. So berbual dari dalam seluler DNA replication kita hanya ada RNA primer. So basically untuk kita start benda tu kita kena letak RNA primer dulu. And then baru kita boleh synthesize macam biasa. Untuk add free nucleotides no problem. Itu kerja DNA polymerase 3. Okay sebab dia nak elongate sahaja. Tapi untuk starting ataupun untuk apa cakap kat sini. Untuk synthesize lah, untuk hasilkan atau untuk start the DNA replication untuk synthesize dia, kita guna RNA primer sebab tak ada availability of the DNA primer lah. Okay, faham? Okay, thank you madam. Okay, alright. Okay. Ada apa-apa soalan tak yang awak tak faham? So basically ni gambar yang sama lah macam tadi kan. So untuk yang tak nampak lagi, kenapa ada lagging strand ataupun leading? Ni leading, lagging strand. Okay, so basically kalau leading strand, dia dekat sini. Okay, so dekat sini
Saya lukis cara biasa je lah. Okay. Ni DNA awak betul tak? Betul. Ini yang dah dibuka. Okay, saya lukis. Ni helikis saya. DNA helikis. So, function DNA helikis ni kita tahu. Dia nak unwind the parental DNA. Okay. Sebelum saya sambung, saya nak bagi tahu keywords untuk isi attendance awak hari ni adalah helicase. So untuk yang tak hadir, kalau dia tengok video, dia kena isi juga. Okay, helicase. Ni keywords untuk attendance hari ni. Kalau awak tulis keyword lain, saya assume awak tak hadir. Dapat tak? Semua dapat? Dapat. Okay, saya ulang sekali. Dapat. Alright, okay. So ini adalah DNA helicase kita. DNA helicase dah unwind. Okay, lepas tu macam saya cakap, kena ada someone bernama single strand binding protein. Dia bind dah kat sini. Kerja dia apa? Kerja dia nak bind dengan stabilizekan strand tu. Kenapa nak stabilize? Dia takut dua ni akan bind semula. Akan form hydrogen bomb. Tak naklah benda tu berlaku. Kita penat-penat separate dia kan? So itu function DNA single strand binding protein ni lah. Okay, yang belah kanan kita tunjuk ni. Okay. Yang ketiga kita ada topoisomerase. Topoisomerase ni lah, dia kata nak make sure double strand DNA outside the replication fork does not supercoil lah. Okay. So basically, ini akan create kita punya replication fork. Kita tak nak bahagian luar replication fork ni supercoil. Ni kan dah coiling. Kita tahu DNA kan dia coil to each other. So kita tak nak supercoil, banyak sangat coiling. So akan adalah binding of topoisomerase ni. Tu function dia lah. Okay, jelas. And then yang ketiga kita ada primase. Tu paling penting lah. Primase ni untuk start lah macam saya cakap tadi. Dia akan bind kepada single strand of DNA. And then dia akan synthesize RNA primer. So RNA. Dia akan synthesize RNA lah kat sini. RNA, so adalah A, U, G ke. Untuk DNA kita letak T, U dengan A lah kan. Okay, C. A dengan T, T dengan A. Nampak tak? Nampak tak ini? Nampak. Okay. Nampak. So bahagian ni, A, U, G ni adalah RNA primer kita. Okay, untuk start sahaja. Lepas tu datanglah pula, okay, selepas si RNA primer ni pergi, ayah tu, okay. TA ni apa ni tadi? AU? C eh? Ni C, ni G. Okay. So basically lepas apa RNA primer, primase tadi pergi, RNA primase tu pergi, DNA polymerase 3 pula akan datang. So DNA polymerase 3 okay, akan datang bind kat sini, okay. Dia akan add free DNA nucleotide. Okay, dia akan complementary lah. Kalau kat sini A, dekat sini T, kalau kat sini C, kat sini G. Tapi hala ke kanan. Sebab ini adalah 5 prime dan ending dia adalah 3 prime. Nampak ni ending dia. So kita tengoklah benda ni. Ah, ni 3 prime. Faham? Faham tak? Manakala yang ni pula kat sini 3 prime, dekat sini 5 prime. Dia akan jadi macam tu. Tapi untuk kita mulakan apa-apa, kita start dengan 5 prime, dia akan end dengan 3 prime kan? So betul lah hala dia ke sini. So dia hala ke replication fork. Betul tak? Dia hala ke replication fork. Betul. Bila dia makin buka, makin buka. Ada masalah tak dia nak tambah DNA kat sini? Tak ada. Tambah je kan? Tak ada. Katakan lepas 5 minit banyak lagi dibuka kan? Katakan lepas 5 minit lagi banyak dibuka. Tak ada masalah. Dia pun keep tambah je lah kerja dia. Tambah je DNA. So ini adalah leading strand. Dia continuously occur. Tapi yang bawah ni kalau perasan, sini 5 prime. So dia kena start daripada sini. Betul tak? Katakan lepas 5 minit pertama, okay saya padam. Lepas 5 minit pertama proses ni berlaku, baru buka kat sini. Okay, awak pandai-pandailah DNA. So dia baru buka kat sini lah basically, betul?
So, awak tahulah ini bahagian 5 prime kan? So, kita kena start dengan sini. So, DNA primase tadi akan letak RNA primer dekat sini. Betul tak? And then datang pula DNA polymerase 3 akan letak dia punya DNA ke arah sini. So, dia arah lawan daripada replication fork. Lepas 10 minit, DNA helicase kita dah buka banyak. So, jadilah macam ni. Okay. So, kat sini. Dia dah buka sampai sini dah. So, boleh tak kalau kita cakap kita nak sambung je kat sini? Ke arah sini? Tak boleh. Tak boleh? Tak boleh. Sebab dia start daripada 3 prime dan dia habis dengan 5 prime. Salah. Kita kena start dengan 5 prime habis dengan 3 prime. So, dia kena start dari sini. So, basically dia akan add dekat sini pula. RNA primer. And then DNA polymerase 3 datang, pam pam pam, macam itulah, tambah. And then DNA polymerase 1, tugas siapa saya cakap? Dia akan tukar. Okay, dia akan replace. Keywords dia adalah replace RNA primer menjadi DNA. So basically semua akan jadi DNA, cuma kita akan ada beberapa fragment yang tak bersambung kat sini. Okay, fragment-fragment ni lah kita panggil sebagai Okazaki fragment. And the last one, ada kita penyelamat bumi kan. Yang akan datang adalah DNA ligase. Dia akan cantumkan semua. Yes, so setiap DNA replication ni akan hasilkan satu old strand dengan satu new strand. So basically old strand awak warna purple ni. Okay, dan new strand awak warna biru gelap yang saya buat ni lah. Okay, so diorang akan hiduplah berasingan macam tu. So macam mana benda ni leads pula kepada transcription, saya tak ajar sekarang lah. Sebab transcription tu lain pula cerita dia. Okay, dia akan sambung nanti. Faham tak? Jelas tak setakat ni? Faham. Bagi saya lah kan, chapter ni sangat best sebab awak cukup sekadar faham. Awak macam, kalau faham proses tu berlaku macam mana, awak kan tak ada masalah dan awak keep repeating je lah nama-nama enzim tu. So basically awak kena selalu bercerita je. Oh mula-mula try cerita kat diri sendiri lah kalau tak ada orang nak dengar kan. Cerita kat bantal ke dinding tak ada masalah. So basically bila awak selalu bercerita, awak akan jadi ingat. Tapi once saya dah habis ajar ni, waktu ni mungkin awak faham. Awak tak try tengok balik, awak tak try cerita balik kat diri awak, awak mungkin lupa esok lusa. Itu adalah fakta lah. Betul tak? Itu adalah fakta. So awak kena juga cerita. Cerita pun cukup. Tak payah nak ni sangat. Lepas tu nanti awak go through setiap satu word dekat sini. Okay, sama je dengan apa saya ajar. Cuma ayat dia lebih detail. Oh macam ni, oh ayat dia macam ni, okay. Nucleotide ada is complementary. Oh kan tulis complementary ni. Walaupun saya sebut macam biasa. Tapi ada saya sebut complementary kan. So masukkan complementary. Oh dia kena letak ni 5 prime ni. Oh ingatkan sahaja je ada sebut. Kena letak lah maksudnya. Okay. Dan tak ada masalah untuk awak sebab tak masuk final kan. Objective question only UPS. So sepatutnya lagi banyak awak boleh score. Sebab kita kena fahamkan konsep ataupun proses tu sahaja. Jelas tak setakat tu? Madam. Ya, yeah, saya. Kenapa ia selalu bermula dari 5 prime ke 3 prime? Itu memang macam tu. Memang apa-apa kena mula daripada 5 prime kepada 3 prime. Synthesis ataupun synthesization of new strand mesti wajib mula daripada 5 prime kepada 3 prime. Faham tak? Faham, madam. Madam, lepas tu dia boleh punya 3 kat bawah, 5 kat atas kan? Macam mana? Tak semestinya kalau dia suruh lukis, tak semestinya 3 kat bawah, 5 kat atas kan? Ni eh, yang ni eh maksud awak, sebelah sini eh? Yang dia lukis kan? 3 kat bawah, mana? Mana? Oh ni. Memang macam ni. Tapi dia akan bagi awak lah basically, memang macam ni. Maknanya 5 prime ke 3 prime. Sini terbalik pula. 3 prime ke 5 prime. Sebab tu lagging, leading biasa kat atas, lagging kat bawah. Katakanlah dia nak confusekan awak, dia dah bagi dekat awak atas ni 3, bawah ni 5. Ikutlah cakap dia. Jangan cakap dia cakap 5 tak. Kalau dia bagi lain, baru yes. Awak kena assume macam tu. Tapi kalau dia tak bagi, kita assume dia 5 kat atas, 3 kat bawah lah. Faham? Faham. Yelah tak? Asalkan dia complementary. Itu yang wajib yang kita tahu. Okay, thank you, Randall. Okay, alright. Siapa tanya tadi pasal
5 prime dengan 3 prime? Saya madam, saya tanya. Okay. So kalau ikut yang kalau ikut DNA, DNA yang kita belajar awal-awal hari tu, kita combine one nucleotide dengan another ke tak? Betul. So ending dia ada yang free nucleotide dengan tak free. Kalau ingat lagi lah, kita ada phosphodiester bond and all that, tapi bahagian atas tu akan ada satu yang free. Itu adalah carbon number 5 kononnya. Okay, number of carbon atom. So carbon atom mana yang free tu? So 5 prime ataupun 3 prime. Biasanya memang atas tu 5 prime. Ni 5 prime sebab carbon number 5 yang free kat sini. Yang ni pula 3 prime N sebab carbon number 3 yang free kat sini. Itu maksud dia lah. So 5 prime, 3 prime tu design dia adalah refer kepada number of carbon atom dalam deoxyribo sugar ni. Okay, deoxyribo sugar tahu kan? Yang tengah-tengah, pentol sugar. DNA adalah deoxyribo sugar untuk DNA lah. Pentol sugar untuk DNA. Faham? Dalam gambar macam mana untuk tengok sama ada dia N dia free ke tak? Macam mana? Dalam diagram ini kan. Okay, kalau macam ni, ni DNA awak kan? Faham? Ni DNA kan? Ni pentol sugar kita kan? Okay. So pentol sugar kalau ingat, dia ada 5 prime kat sini kan? Lepas tu baru dia bind dengan O, iaitu phosphate group lah. Betul lah. Okay. Betul. Bawah ni pula dia akan gabung ada O yang lain. Ini adalah 3 prime. So basically bahagian ni 5 prime, bahagian bawah 3 prime. Pentol sugar. Tapi kalau dia tak tulis kan, macam kat sini dia tak cakap pun mana 5. Tapi kita nampak lah yang bergabung dengan phosphate adalah 5 prime. Yang tak bergabung dengan phosphate, bergabung dengan oksigen ataupun OH adalah 3 prime. Ni detail sikit lah, yang lain tak nak tahu tak apa. Tapi untuk siapa-siapa nak faham, bolehlah fahamkan. Faham tak siapa ya nama? Faham. Thank you, Manu. Kabilan. Okay, faham eh? Faham. Alright, okay. Jelas tak semua? Jelas. So kalau benda-benda macam ni proses kan, kita tak nampak ke mata kasar sebab ni proses yang tak boleh tunjuk ke mata kasar. So banyak tengok video lah, tak payah tengok banyak sangat, pening. Tengok satu yang orang rasa macam nice je. Kalau macam saya suka yang tadi sebab dia simple. Tapi yang saya bagi dekat awak tu, saya suka juga sebab dia macam catchy-catchy sikit kan. So macam dia bercerita. So depends on awak macam mana. Saya suggest beberapa video yang saya rasa memang bagus. Satu lagi yang memang penuh dengan ilmu, saya rasa Crash Course. Nama YouTube tu adalah Crash Course. Ini kalau orang nak faham memang best lah. Kalau jenis minat kan nak tahu apa-apa memang best. Dia cerita dengan example semua-semua. Okay. Satu lagi adalah Hans Academy. Tu famous juga kot. Okay. So yang suka tengok YouTube, yang suka benda-benda macam tu bolehlah tengok. Okay. Jelas semua? Jelas madam, jelas. So ingat eh, saya dah cakap keywords. Ada siapa-siapa tak dapat keywords tadi? Keywords untuk attendance. Ada siapa-siapa tak dapat keywords? Saya madam. Lain saya teruk. Okay. Helicase ya. Keywords ni adalah helicase. Okay. Saya bukan apa. Saya rasa macam bila saya suruh isi attendance, ramai yang macam ada juga. Saya tak tahu lah awak masuk ke tak, awak tengok video ke tak. Tapi saya nak ucap terima kasih untuk semua yang memang effort gila kan. Macam masuk kelas, tak masuk kelas, bagi tahu. Attitude awak sangat bagus lah. Tak masuk kelas, bagi tahu. Madam, saya nak pergi vaksin, saya nak ni, saya tak deadline. Saya rasa bagus lah awak ni. Sebagai seorang cikgu, saya appreciate awak. Walaupun memang tanggungjawab awak kan. Tapi kita rasa benda tu bagus lah, betul tak? Sebab ada yang jenis tak bagi tahu. So saya harap yang lain pun macam tu lah. Kalau tak boleh masuk, bagi tahu. Tak boleh upload kerja, bagi tahu. Sebab saya dah bagi due date, saya dah terlalu banyak dah. Saya hanya berharap awak mudahkan kerja saya mudahkan kerja awak. Boleh semua? Boleh. Kalau nak cakap apa-apa, nak saya ubah cara mengajar pun, saya tak risau, bagi tahu je lah saya, PM lah saya kan. Medium, saya rasa medium mengajar teruk sangat lah. Contoh kan, awak berani nak cakap macam tu kan. Tapi maksudnya awak tak suggest ke apa-apa. Madam kita main game ke minggu depan? Saya tak ada masalah. Boleh, tak ada masalah. Okay, dah penat lah menghadap bio. So benda tu open lah. Awak yang nak belajar, awak yang nak ilmu. Saya bagi. So saya bagi cara saya ataupun saya baca juga awak punya feedback kan. Yang hari tu saya bagi Google Form. So saya baca dah semua tu. Nak diagram, nak ni, nak tu. Nak YouTube. Semua based on awak punya respon sebenarnya.
So basically saya open untuk apa yang awak nak. Okay. Itu sahaja saya rasa untuk hari ni. Kalau tak ada apa-apa. Ada apa-apa? Ya, saya. Saya tak berapa faham itu leading strand dan lagging strand. Leading strand dengan lagging strand. Yang lain faham tak? Ya. Kurang juga. Kurang juga. Tapi saya diam je lah, madam. Macam tu kan, yang lain. Apa maksud leading? Mendahului. Mendahului ataupun dia bergerak membawa anda. Ataupun dia guide. Betul tak? Dia mengetuai. Dia mengetuai bergerak ke arah. Dia lead eh. Dia lead ke arah somewhere lah. Tu leading. So basically leading strand ni, saya tunjuk kat sini pula. Okay, leading strand ni continuous. Tu je beza dia. Manakala lagging strand ni, dia tak continuous. Keywords tu faham tak? Terus sekali. Faham. Siapa tanya tadi? Yiweni eh? Atau siapa? Staff main sebut tu. Okay, so itu keywords dia. Satu continuously, satu tak continuously. Dua je keywords dia. So bila saya cakap continuously, kalau perasan yang atas ni, kita kena mula, okay macam saya cakap, ni 5 prime. So strand ni, dia akan habis dengan 3 prime. Manakala strand kat bawah ni pula, 5 prime dia kat sini. So kita kena habis dengan 3 prime dia kat sini. Jelas? Untuk kita hasilkan strand baru, mestilah berlawanan, tu tak? Sebab dia complementary. 5 kat sini, 3 kat sini. Kalau 3 kat sini, 5 dia kat sini. Betul? Betul. Kalau 5 kat sini, 3 dia kat sini. Okay, itu yang awak kena faham lah. So basically 5 dia akan jadi arah bertentangan dengan 3. 5 ni pula 3 jadi bertentangan dengan 5. Kita start dengan leading strand. Kita panggil dia leading sebab dia continuously. Okay, tengok ni ada perbezaan between leading dengan lagging strand. So lead, the new DNA yang copies tu dia bergerak towards replication fork. Apa itu replication fork? Saya ada sebut replication fork tu adalah something yang terhasil apabila apa dia? Bila dibuka. Replication bubble ni dibuka oleh helikis. So kita ada dua replication fork terbentuk. Okay, kat sini dengan sini lah dua replication fork kat bahagian tengah-tengah tu. Faham? Faham? Okay. Beres kan? So bila kita cakap dia leading, dia continuous and dia towards replication fork, so of course dia hala ke sini. Jelas? So kita dah cover. Bila cerita-cerita ni kita dah cover banyak benda. Okay, helicase dah datang, dah buka and then kita ada single strand binding protein datang untuk stabilizekan kita punya DNA strand supaya dia tak ada, tak buat hydrogen bond and then topoisomerase pula. Yang ketiga, dia akan datang untuk stabilizekan juga ataupun untuk prevent super coiling between dua double helix. Okay, yang away ataupun out from the replication fork. Tiga lah saya cover. Yang keempat kita cakap pasal primase. So primase ni punya kerja adalah dia akan add, so katakan primase datang, bind, lepas tu dia akan add RNA primer. Start dengan 5 prime. Betul? Betul. Okay. Katakan waktu ni baru sampai sini dia buka. Jangan tengok yang belakang. Baru sampai sini dia buka. So ada masalah tak dengan leading strand? Tak ada. Dia memang start dengan hujung. Tapi dekat sini kita akan start dekat sini. Letak DNA, RNA prime. RNA prime. Okay, dapat tak? Siapa yang tanya tadi? Yiweni dapat? Yang lain dapat? Dapat. Habislah kerja dia, betul tak? Lepas dah habis kerja dia, datang pula enzim ke berapa entah, iaitu DNA polymerase. Macam saya cakap, DNA polymerase ada dua jenis, iaitu 3 dengan 1. Kita start dengan nombor besar dulu. DNA 3 dulu akan datang, polymerase 3. Dia akan bind dan dia akan add ni, free DNA nucleotide macam-macam. Okay, sampai situ je lah, dia baru buka amal sana. Yang bawah ni pun dia pun add lah, free DNA nucleotide. Jelas? Jelas. Okay, lepas tu 5 minit lepas tu dah buka banyak. Lepas sini ya buka. Yang tempat sekarang ni buka ni. Lepas sini. Apa yang berlaku untuk
leading strand dia sambung je lah kan? Mas. Apa berlaku dekat lagging strand? Dia boleh sambung tak? Tak boleh. Dia akan mula balik. Dia akan mula balik. Dia add balik RNA primer. Lepas tu dia masuk balik DNA nukleotide. So benda tu akan keep repeating like that. So dia akan create Okazaki fragment banyak-banyak sepanjanglah benda tu duduk buka. Untuk atas tak ada masalah. Dia pun duduk add lah banyak-banyak. Dia dapat satu continuous strand which is no problem. Tak ada masalah pun. Tapi bawah ni kita ada fragment beza-beza. So last kali DNA ligase akan datang dan bindkan dia orang jadi satu strand yang betul lah. Faham tak? Faham. Yang tanya tadi faham tak? Yiwei ni, faham? Masih kurang faham. Saya sendiri. Okay, nanti try tengok YouTube ke macam tu pula. Okay, sebab 3 kali lah saya explain. Tapi kalau tak faham juga, awak boleh je PM saya. Tak ada masalah, saya explain sekali lagi. Okay, so ini adalah perbezaan dia lah. Difference ni. Okay, away ni discontinuous, continuous. Primase add satu kali je RNA primer. Tapi lagging strand dia kena add banyak kali. Dekat various spots, tempat yang berbeza-beza. Okay, tak ada Okazaki fragment dan ada Okazaki fragment. Okay, saya rasa tu sahaja sebab dah pukul 1:30, masa untuk awak rehat kan? Okay? Kalau ada soalan boleh tunggu, kalau tak ada soalan boleh bersurat. Okay, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Thank you, madam. Okay. Thank you, madam. Thank you, madam. Right. Thank you, madam. Madam, nanti untuk assignment kan, saya assignment tajuk ini, subtopik ini. Okay. Kalau mau tuliskan, itu diagram boleh lukiskan leading strand dan lagging strand itu. Mesti, wajib. Bukan wajib boleh, lukis. Kena. Wajib tulis. Contoh ni diagram paling contoh cantik lah kan. Okay. Macam ni word. Lepas tu awak tulis lah. Ha, macam ni DNA polymerase. Okay, tulis DNA polymerase. Function dia apa? Proses dia apa? Proses number one. Okay. Mana DNA helicase? Okay, ni adalah DNA helicase. Tulis DNA helicase. Function, unwind the ni. So tulis nombor satu sebab dia adalah proses number one, right? Kita kena numbering. Kena numbering. And then proses number two apa? Oh, ada single strand binding protein dekat sini. Okay. So ikut je lah. So setiap satu kena label dan tulis function dia. Yeah, lah. Wajib. Nak lagi cantik. Dalam madam cakap boleh buat dalam PowerPoint, sama buat dalam Word boleh kan? Boleh, apa-apa je bebas, tak ada masalah, tapi make sure satu slide tu dua proses. So basically awak bagilah, bagi tengah macam ni ke, bagi macam ni ke, no problem. Besarlah kalau guna PowerPoint, kena guna white screen. Kalau guna Word depends on awak rasa mana yang muat. Saya tak ada masalah. Cuma tengok proses. Yeah. Okay. Tadi madam cakap kalau cantik macam mana membuat? Kalau cantik, nak cantik bagi saya, awak tulislah enzyme semua satu kala. DNA helicase, single strand binding protein. Lagi apa? RNA polymerase satu kala ataupun highlight benda yang sama. Highlight. So saya nampak, sekali pandang saya nampak, oh ada 7 enzyme kat sini. So benda tu nampak lebih kemas. Tu suggestion sahajalah. Boleh buat macam tu lah. Tapi kalau awak buat one-one ni sangat pun macam pening nanti kan? Okay? Betul. So depend. So gambar tu boleh je, nak print boleh, nak buat macam mana pun boleh lah. Yang tulis tangan pun awak boleh je print dan tampal. Untuk orang-orang yang nak tulis tangan lah. Kan awak nak buat writing kan. So saya tak reti lukis lah medium. Boleh print tampal, tak ada masalah. Nak tekak ke nak apa, bebas. Tapi make sure buat draft tunjuk dulu kat saya. Saya takut awak salah. Buat draft tu cincai lah. Draft sejak cincai tunjuk kat saya. Okay, semua. Okay, thank you madam. Okay, alright. Madam. Yang DNA replication tadi tu, yang dekat semi-conservative model tu. Yang dekat bahagian ujung sekali tu. Ni, dispersif. Bukan, apa dia? Kan dia ada tiga daripada parental, lepas bahagi dua, lepas bahagi empat tu kan? Ni sahaja awak cakap? Yang tu sahaja. Okay, Lepas tu, daripada dua, daripada yang ada dua strand tu kan kena bahagi kan?
Mm-hmm. Separate, aha. Ha, lepas tu contoh kalau kalau yang kuning tu kenapa dia kuning lagi lagi sekali bukannya merah pula? Benda ni okey. Hmm, saya lukis kat sini belah kiri Saya lukis kuning dengan merah Okey. So asalnya dia warna merah. Okey, dia warna kuning lah asalnya. Asalnya dia warna kuning. Okey, bila dia separate akan ada kuning ah. Betul tak? Siapa tanya? Riana ke Fatihah? Siapa entah? Saya. Okey, Fatihah. Lepas tu dia akan ada new strand merah. Betul? Betul. Okey, lepas tu dia separate lagi kan? Nak jadi template. Dia nak hasilkan lagi? Nak double lagi? So, merah kan di sini. Merah duduk sini. Kuning ada lagi. Kuning tak hilang. Kuning duduk bawah pula. Jadi template baru. Dia hasil pula template baru. Warna biru pula kali ni. Faham tak? Biru tu datang dari mana? Ni new strand. Merah ni new strand untuk kuning. Yang tadi kita buat replication. Kita buat replication kan? Kita buat replication. Ni biru lah ni. Ni strand baru ni biru lah. Strand lama. Saya cakap warna merah. Katakan kan yang saya tunjuk ni lah. Okay. Strand lama warna merah. Ni strand lama. Faham tak? Yang kuning duduk kat mana? Yang kuning asal. So ni kalau basically tengok satu persatu. Okay, faham-faham. Faham tak? Yang kuning tu daripada parental kan? Lepas parental. Tu yang merah ni. Ya, yeah, baru. Merah tu baru. Thank you. Faham eh? Betul faham ni? Faham-faham. Okay, alright. Jadi yang biru tu medium? Biru tu baru. Sekejap. Biru tu baru. Okay. Ni parental. Tahu ni parental? Maksud mak ayah dia lah asal-usul dia. Mula-mula dia kuning macam tu. Itu contoh. Itu contoh colour je. Itu contoh colour lah. Contoh colour. Saya bagi colour tak bagi nampak. Ni mak ayah dia. Parental dia. Okay. Sekejap saya stop recording dulu. Okay. Terima kasih.